Pengajaran pada kali ini merupakan pengajaran untuk tajuk bentuk piawai. Di mana pengenalan kepada tajuk bentuk piawai, tajuk ini menerangkan bagaimana yang pertama menukarkan sesuatu nombor positif dalam bentuk piawai. Manakala yang kedua, tajuk ini adalah berkaitan dengan menukarkan suatu nombor dalam bentuk piawai kepada satu nombor tunggal. Dan saya memberi maksud di sini bentuk piawai mempunyai maksud iaitu menulis, ya, satu cara menulis nombor dalam bentuk A darab 10 berkuasa N. Dengan mana A mengambil nilai di antara 1 termasuk 1 sehingga angka 10, tidak termasuk 10. Dan N merupakan nilai integer yang boleh melibatkan integer negatif ataupun integer positif. Berikut adalah contoh satu. Tuliskan nombor-nombor berikut dalam bentuk piawai. Di sini kita letakkan ada 3 contoh yang merupakan nombor bulat. Contoh pertama 352, contoh yang kedua 4760 dan contoh yang ketiga 89300. Kita nak tukarkan ketiga-tiga nombor bulat ni kepada bentuk piawai. Jadi kita jawab dahulu untuk soalan A, ya. 352. Di sini kita lihat tidak kelihatan titik perpuluhan. Jadi titik perpuluhan kita letakkan di belakang sekali, iaitu di belakang nombor 2. Untuk menukarkan 352 kepada bentuk piawai, kita gerakkan titik perpuluhan ke arah kiri 2 tempat. Langkah pertama, langkah kedua. Dan titik perpuluhan kita dapati berada di hadapan nombor 5. Jadi kita dapat 3.52 darab 10 berkuasa dengan, oleh kerana kita gerak 2 tempat perpuluhan, letakkan di atas nombor ni positif 2. Dan untuk soalan B pula, kita memberikan dah contoh 4760. Dan kita melihat untuk soalan ini pun kita melihat tidak adanya titik perpuluhan. Jadi kita letakkan titik perpuluhan di belakang angka sipar. Menggunakan kaedah yang sama, kita gerakkan titik perpuluhan 3 langkah ke arah kiri. 1, 2, 3. Dan titik perpuluhan kita dapati jatuh di hadapan nombor 7. Darab 10. Oleh kerana kita bawa 3 langkah ke arah kiri, kita letakkan di sini positif 3. Untuk soalan C pula, nombor yang diberi merupakan nombor bulat 89,300. Dan kita melihat titik perpuluhan tidak kelihatan, bermakna kita meletakkan titik perpuluhan di belakang sekali. Menggunakan langkah yang sama, kita gerakkan titik perpuluhan ke arah kiri. 1 langkah, 2 langkah, 3 langkah, 4 langkah. Dan titik perpuluhan berada di hadapan 9 untuk memperolehi nilai 8.93 sipar-sipar. Darab 10 berkuasa positif mengikut langkah yang ditulis 1, 2, 3, 4. Positif 4. Yang depan merupakan nilai A, yang belakang merupakan nombor kuasa 10. Nombor 10 berkuasa N dan N di situ adalah 4. Contoh yang kedua pula merupakan contoh yang melibatkan nombor perpuluhan. Di sini ada 2 contoh. Kita nak tukarkan contoh yang pertama ni sipar perpuluhan sipar 6-7 dan soalan yang kedua soalan B sipar perpuluhan sipar-sipar-sipar 4-5-3 kepada bentuk piawai. Dan seharusnya kita hendaklah menulis dalam keadaan hasil darab satu nombor dengan suatu kuasa 10. Jadi untuk jawapan soalan A, sipar perpuluhan sipar 6-7. Di sini kita perhatikan, kita melihat adanya titik perpuluhan. Jadi untuk mendapatkan jawapan, kita gerakkan titik perpuluhan ke arah kanan. 1, 2 langkah. Dan titik perpuluhan akan berada di antara 6 dan 7.
dan jawapan yang diperolehi 6.7 darab 10. Oleh kerana kita gerakkan titik puluhan daripada arah kiri ke kanan, kita letakkan 10 berkuasa dengan negatif 2. Manakala untuk soalan B pula, jawapan soalan dia berbunyi 0.4 4 5 3. Jadi untuk mendapatkan jawapan, kita lihat, kita nampak di sini ada kelihatan titik perpuluhan. Kita gerakkan titik perpuluhan ke arah kanan sebanyak 1 langkah, 2 langkah, 3 langkah, 4 langkah. Pastikan nombor yang dapat di sini merupakan nombor dalam keadaan bentuk A, di mana A merupakan satu angka di antara 1 dan 10. Jadi kita memperolehi 4.53 darab 10. Oleh kerana kita gerakkan titik perpuluhan daripada arah kiri ke arah kanan, kita letakkan negatif. Kita gerak 1, 2, 3, 4. Letakkan di atas 10, negatif 4. Seterusnya, saya bagikan contoh yang ketiga pula, iaitu menukarkan bentuk piawai kepada satu nombor tunggal. Bentuk piawai yang diberikan di sini adalah 3.76 darab 10 berkuasa 5. So kita lihat di sini 3.76 darab 10 berkuasa 5. Kita melihat 10 berkuasa 5. Kita letak 1. Oleh kerana di sini ada kuasa 5, kita letakkan 5 angka sipar di belakang 1. 1, 2, 3, 4, 5. 3.76 darab 1 sipar, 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 ataupun 100,000. Kita mempunyai jawapan 376. Bilang angka sipar 1, 2, 3, 4, 5. Kita letak 5 angka sipar di belakang 6. 1, 2, 3, 4, 5. Dan kita melihat di sini ada 2 nombor di belakang titik perpuluhan. Kita bergerak daripada kanan ke kiri. Kita bilang 2 angka. 1, 2. Dan di sini kita masukkan titik perpuluhan. Dan 2 nombor di belakang titik perpuluhan ini, oleh kerana sipar, 2 nombor ni tidak perlu ditulis. So jawapan yang perlu diberi adalah 376 sipar, sipar, sipar. Inilah jawapan dia. 376,000. Contoh yang keempat pula, kita nak menukarkan 6.25 darab 10 berkuasa negatif 3. Kuasa pada 10 merupakan nombor negatif kepada bentuk satu nombor tunggal. Kita diberi 6.25 darab 10 berkuasa negatif 3. Oleh kerana kuasa yang ada pada 10 berkuasa negatif, kita boleh menolakkan 10 berkuasa negatif 3 ke bawah supaya menukarkan kepada positif 3. Dan kita memperolehi 6.25 darab 1 per 10 berkuasa 3, bermakna 10 darab 10 darab 10. Dan jawapan yang diperolehi adalah 1,000. Kita gantikan di sini dengan 1,000. 6.25 darab 1, kita memperolehi 6.25 bahagi dengan 1,000. 1,000. 6.25 kita bagi dengan 1,000 dan kita memperolehlah jawapan akhir, iaitu 0.00625. Sipar perpuluhan, sipar, sipar, 625. Kesimpulan daripada pengajaran hari ini, kita dapati dalam teknologi dan juga perubatan melibatkan banyak keadaan yang melibatkan nombor-nombor yang terlalu besar ataupun nombor-nombor yang terlalu kecil. Oleh kerana itu, nombor-nombor yang terlalu besar susah disebut ataupun susah dibaca, bolehlah ditukarkan kepada bentuk yang dikenali sebagai bentuk piawai.